Di bawah Kerajaan Barisan Nasional, ekonomi Malaysia terus berkembang dari masa ke masa. Keluaran dalam negeri kasar KDNK, pertumbuhan ekonomi negara stabil antara 4.2% dan 6.0%. 2.26 juta pekerjaan baru telah diwujudkan antara 2010 hingga 2016. Mac 2017, ekspor bulanan tertinggi dalam sejarah. Nilai ekspor RM82.63 bilion. Jumlah pelaburan langsung asing meningkat. 2009, RM5.1 bilion. 2016, RM41 bilion. Agensi penarafan Fitch & Moody's mengukuhkan semula penarafan A- dan A3 Malaysia dengan tinjauan stabil. Negara terbaik untuk pelaburan oleh BAV Consulting and Wharton School at the University of Pennsylvania. Laporan Daya Saing Global 2017 hingga 2018 ke-23 daripada 137 negara kekal di kalangan negara 20% teratas. Kerajaan Barisan Nasional menepati janji, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan.